أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يقول الرسول وأيها الأولان يوم الإيمان تقوالك kepada الله يعني dengan menjaga keseluruhannya dan meninggalkan jalannya dan datang tiap-tiap diri melihat dan memperhatikan apa yang dia telah sediakan, yakni dari amalan untuk hari esok. Allahu Akbar. Jangan ada kumpul di mana orang ramai dengan. Jadi kumpul di mana orang ramai dengan.